TV KPM Hai. Hey. Ya. Eh, ah kita dah mula dah. Ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Road to Success Didik TV KPM. Ha, nampak tak saya pakai apa ni ah ha, tengkolok ke tanjak ah ha, lepas ni kita tanya cikgu alright kita kembali dalam road to success SPM 2010 tuan -20. 2021. Ah, tersasul pula saya betul-betul ni kan. Alright, tapi sebelum tu murid-murid sekalian pastikan kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright, anda mesti tertanya-tanya kan, apakah subjek kita pada hari ini? Pakai satu set baju Melayu dengan tenggolok ni ha. Ah, jom kita saksikan profil guru kita terlebih dahulu. Alright, kita bersama dengan Cikgu Juraiti pada hari ini. Cikgu, apa khabar Cikgu? Sihat? Alhamdulillah, sihat. Oh, Aiman. okay. Hari ini kita sihat? dalam... Sihat Cikgu? ah, ah sihat. Tapi sebelah sana kita ada tengok gambar yang menarik Cikgu. Siapa yang buat gambar-gambar ini Cikgu? Oh, gambar-gambar ini adalah hasil kerja Cikgu. Wow, bertepatan dengan subjek kita pada hari ini. Pendidikan ya, seni visual Cikgu. Eh? Ah, betul. Tapi sebelum kita mulakan apa kata kita buat SOP terlebih dahulu, boleh? Okey, boleh. Okey, jom Cikgu, silakan kenakan cecair pembasmi kuman. Okey, saya pula cikgu. Baiklah. Okey, bila kita dah kenakan cecair pembasmi kuman cikgu, uh -huh. barulah kita boleh buka pelitup muka kita. Tapi kita jangan buang rata rata letakkan dalam bekas yang kita bawa. Alright cikgu. Ha, saya ada bawa bekas plastik ni, Cikgu? Ah, cikgu pun ada. Cikgu pun ada. <laughs> yeah, oh, Okey, okay. supaya kita tidak terkena jangkitan di mana-mana lah kan. Kita betul. tak tahu dekat atas meja ni kita ada kuman ke tidak kan, oh, Cikgu? Betul. Okey, Cikgu. Baik, okay. subjek kita pada hari ini pendidikan seni visual. Betul. Dan hari ni saya pakai tanjak ke tengkolok ni, Cikgu? Ah, itu tanjak, Aiman. Oh, yang ini tanjak? Ah, lah. tanjak. Ah, ah, kalau tengkolok macam mana? Tengkolok tu untuk institusi beraja. Oh, institusi ha, betul Yang agung kita ah, pakai tengkolok. Tapi raja kita tak pakai macam ni lah kan? Ah, tak, Ha, ini jadi, yang khusus saja. Ya, betul. Model mereka ada sahaja. yang Alright, Cikgu. Sendiri. Jadi, ada kaitan dengan topik kita pada hari ini, Cikgu, kan? Ya, betul. Ha, Okey, tapi sebelum tu, Cikgu, uh -huh. kita nak uh, lihat uh, berkaitan dengan subjek kita pada hari ini. Apa uh -huh. yang menarik hari ini, Cikgu? Okey, apa yang Aha. menarik pada hari ini? Hari ini, Cikgu nak uh -huh. ajar dua bab. Okay, bab yang pertama tingkatan 4 alat kebesaran dan perhiasan diraja. Ah itu yang kita pakai tanjak tu. Oh. Okey. Bab yang okay. kedua cikgu akan ajar tentang seni lukisan tingkatan 4. Okey cikgu. Macam saya saya suka gambar di belakang sana tu cikgu. Oh, ha. gambar ikan tu. Ini berapa lama cikgu kita nak hasilkan gambar ni? Oh, yang ini tak lama. Cikgu hasilkan dalam masa 2 jam setengah je. Wow. Ah ha, 2 jam setengah saja. Oh, cantiknya kita nampak kesenian yang ada pada gambar tersebut. Tapi sebelum tu cikgu <laughs> yeah, betul, kita hai, nak ini. dengar pula apa pandangan murid-murid kita tentang topik kita pada hari ini. Selepas ini, cikgu. Okay. Tapi apa kata kita berehat dulu, cikgu? Boleh, Iman. Aa, sebab saya nak tanya, cikgu. Nak minta tips sikit melukis oh, ini. Kita boleh, berehat seketika. Boleh, <laughs> boleh, boleh. Mereka-mereka jangan kemana-mana kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Pada pendapat saya, subjek seni adalah satu pembelajaran yang seronok. Saya suka subjek ini. Pada pendapat saya, subjek PSB adalah subjek yang salah satu subjek yang senang untuk dapat skor. Hmm, ya, ya, ya. dan dapat membantu kita dalam mendapat keputusan yang cemerlang. Pada pendapat saya, subjek BSB adalah subjek yang boleh membantu saya untuk mencapai cita-cita saya sebagai seorang desainer. Saya suka seni kerana itu adalah subjek kegemaran saya. Didik TV KPM Alright kembali dalam road to success SPM 2021. Kita bersama dengan Cikgu Juraiti Mokhtar, Cikgu yes, ya. Juraiti Ah, right. right. Hari ini subjek yang cukup-cukup saya suka ejego, oh, pendidikan oh, seni visual. visual. Okey, tapi sebelum tu Cikgu, ada murid-murid yang nak bersama dengan kita pada hari oh. ini. Apa kata kita jemput okay. mereka masuk okay. terlebih no, dahulu boleh Cikgu? Boleh. Mana murid-murid kita ni? Dah masuk ke belum? Oh, oh, mereka dah. dah Oi, mereka pun pakai tajam ha, juga Cikgu. Surprise. <laughs> <laughs> Surprise. <laughs> lah. Tapi sebelum tu cikgu, kita okay. nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu cikgu. Boleh, boleh? mari kita berkenalan. Okey, first kali saya nak berkenalan dengan Atifah. Boleh kenalkan diri Atifah? Ha, ah, mana ke Atifah ni? Hi. Boleh kenalkan diri? Okey, silakan. Okey, think... um... okay, silakan. Boleh kenalkan diri anda? Ah, uh, onkan mikrofon tu. <laughs> Dia pun pakai tanjak juga. Ha. Okey. Atifa. Boleh? Ah, ha, tak pun cikgu Hi, kita pun. Ah, ha, okey ada. Masih Isa daripada SM Kelancang. Oh, okey. Dan seterusnya kita nak berkenalan dengan Umaira. Ada tak Umaira? Assalamualaikum. Nama saya Siti Nur no. Umairah. Mm -hmm. ha, ini pun juga daripada SMK Lancang, Lancang Pahang. Yang ketiga kita nak berkenalan dengan Izuddin. Hai, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Izuddin Faiza. Saya daripada SMK Lancang. Okey, terima kasih okay, Izuddin. Seluruh kita ada Rosita. Rosita. Ha, mana satu Rosita? Oh, dia punya paling canggih sekali tu. Dia punya uh, tanjak ustazah hmm, ha, ah ya. ustazah cikgu hmm. kan ah <laughs> <laughs> ha. boleh okey ustazah nama saya Rosita Noor dari dari SMK Lancang okey okay. okay, thank you Rosita kita ada Iskandar silakan Iskandar ah Iskandar hai assalamualaikum saya Muhammad Iskandar Shah dari SMK Lancang okey last sekali kita ada Daniel boleh kenalkan diri anda Hai, nama saya Den Ashraf ke dari SKMK Lancang. Ah, Umaira, itu buat sendiri ke? Uh, beli kat kedai tu. <laughs> Cantik eh. Canggih bukan main lagi dia punya ya cikgu. Mm hmm buat sendiri, buat sendiri. kita right, ada Cikgu. Ajak, Cikgu. <laughs> Mungkin lepas ini Cikgu boleh cerita dengan okay, lebih lanjut ah ha, apakah sebenarnya simbolik kita pakai pada hari ini oh, ha, dan uh, topik kita cukup menarik Cikgu iaitu alat kebesaran dan, dan perhiasan, perhiasan diraja. diraja. Cikgu. Silakan Cikgu. Okey. Okey assalamualaikum selamat sejahtera semua eh. Ya. Okey semua anak-anak murid Cikgu sihat hari ini? Sihat okay. Cikgu. Sihat ya. Okey Cikgu akan teruskan. Okey, Okey hari ini Cikgu akan ajar dua bab dalam tingkatan empat pendidikan tingkat seni visual. Bab satu kita akan belajar tentang alat kebesaran dan perhiasan diraja. Right. Dan bab dua kita akan belajar tentang seni lukisan. Mm -hmm. So dengan tidak melengahkan masa, Cikgu terus pergi kepada bab yang pertama alat kebesaran dan perhiasan diraja. Okey, Okey, so terdapat alat kebesaran dan perhiasan diraja yang masih digunapakai pakai dalam majlis dan juga istiadat yang tertentu. Hari ini kita fokus kepada adat dan istiadat istana diraja ya. Okey, peralatan dan perhiasan ini merupakan warisan bangsa yang perlu diketahui oleh generasi hari ini dan akan datang supaya tak lupa dan juga dapat menghormati institusi ini. So inilah Aha. kepentingan yang kita belajar hari ini. Sebab zaman sekarang ni Aiman, kita tak uh, pelajar-pelajar murid-murid uh, kurang terdedah dengan pakaian-pakaian dan alat kebesaran diraja. Ah ha, okey, jadi pada tekata 4, PSV tekata 4 kita akan pelajari tajuk ini. Mhm. Mm okey, seterusnya. Okey, dalam tajuk ini kita akan pelajari tentang uh, Malaysia mengamalkan sistem raja berperlembagaan dalam demokrasi berparlimen Aha. yang mana diketuai oleh Yang di-Pertuan yang di-Pertuan apa? Yang di-Pertuan Agong. Ya, betul. Oh. Yang di-Pertuan Agong. Okay. Saja je cikgu nak, nak <tuk tuk tuk tuk> usia Iman. Terkejut saya, cikgu. Ya. Terkejut, ya. Ha, okay. Okay, institusi beraja di Malaysia ini mempunyai pelbagai jenis alat kebesaran. Okay. Kita ada banyak alat kebesaran dan perhiasan mengikut negeri Aiman. Oh, berbeza ha, cikgu. juga. Berbeza. Setiap negeri mempunyai alat kebesaran dan perhiasan yang berbeza-beza. Jadi kita akan belajar pada hari ini. Okey, seterusnya. Ha, cikgu nak perkenalkan alat kebesaran diraja ini. Okey, Okey tujuan uh, kebesaran uh, alat kebesaran dan perhiasan diraja ini adalah sebagai simbol simbol keagungan warisan Kesultanan Melayu Melaka. Ah. itu ha, yang kita pakai tanjak hari ini. Okay, hari cikgu. ini cikgu. Akan, cikgu ada bawa seorang model. ah. Ha. okay. Tapi itu bukanlah pakaian rasmi istiadat, istiadat diraja. Oh, okay, okay. Itu sekadar orang kata, pengetahuan am um, untuk murid-murid kita. Mm -hmm. Wah, tak sabarnya saya nak ha. tengok siapakah <laughs> modelnya itu. Ah, kita, kita tunggu. <laughs> tunggu okay. Okay. Right. Kita berkenalan dulu dengan alat, uh, alat uh, yang pertama iaitu Cogan Alam. Mm -hmm. Ah, ha, yang ini yang dikatakan dengan cogan alam. Okey, cikgu terus pergi pada tip Perperiksaan okay, dalam SPM nanti Kebiasaannya soalan akan tanya tentang Ciri-ciri sesuatu alat kebesaran dan juga perhiasan diraja Satu-satu barang tu akan ditanya juga Kebiasaannya soalan terus kepada ciri-ciri oh. Jadi anak-anak murid cikgu kena alert dengan Ciri-ciri yang ada pada setiap alat kebesaran dan perhiasan itu sendiri oh, okay, Contoh cikgu. yang ini cuagan alam okay, Cikgu tak akan baca semua skrip ini Sebab dalam buku teks kamu, kamu boleh tengok dalam buku teks yang lebih lanjut Okay, atau kalau cikgu kalau kamu nak tahu lebih banyak lagi tentang mm. adat uh, alat kebesaran dan perhiasan diraja ni boleh buka laman web rasmi Istana Aha. Negara. Oh uh, zaman sekarang dah canggih kan uh, kita boleh Aha. banyak tahu daripada banyak-banyak sudut Aha. okay? Cikgu model kita dah sampai cikgu. Saya nak jemput dia sekejap boleh cikgu? Ah boleh silakan. Ah, ah, okay. Okay. tapi murid okay. kita berehat sekejap saya nak pergi jemput dia. Boleh okay, eh? boleh jom. <laughs> Kembali selepas ini. Road to success PM 2021. Ah dia Jemput masuk. Ah jemput masuk. <laughs> Didik TV KPM Didik TV KPM Eh mana pula model ni? Lai tak jumpa. Hei, Hang Jebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Lama berapa. kita tidak bersua. Kemanakah Hang Jebat pergi selama ini? Ada bertapa. Digunung Ada leda. bertapa. Di Gunung Ledang. Ya. Tapi bagaimana sampai ke sini? Ha. Polis beri kebenaran. Itu tak membuat di sini. Okey. Jadi oleh sebab itu, sebelum kita buat, apa kata, kita belajar terlebih dahulu. Okey, cikgu. Terima kasih kerana bersama dengan kita pada hari ini. Saya ingat hanja bat tadi, cikgu. Ah. Ini kan model yang kita sebut tadi, cikgu? model yang cikgu sebut tadi. Aha. sebab berkaitan dengan apa yang kita akan pelajari pada hari ini. Okay. Alright. Mm -hmm. okay. cikgu boleh ceritakan, uh, inikah dia antara uh, perhiasan yang ada ha. uh, pada yang cikgu nak sebut? Okay. pada hari ini? ini sebenarnya sekadar pengetahuan am sahaja oh. Aiman ha, kalau kita nak ambil betul yang istana diraja memang kita tak dapat kebenaran lagi okay. jadi cikgu bawakan cikgu nak tunjukkan uh, apakah alat dan apa fungsinya sahaja mm -hmm. okey uh, yang terlebih dahulu Okay, yang pertama cikgu nak sebut tentang tanjak sekejap lagi cikgu akan terangkan lebih lanjut tentang tanjak Okay, sekarang ini, cikgu tunjuk pada model dahulu Okay, okay, yang di kepala ni namanya tanjak. Tanjaknya oh. ada banyak jenis Aiman. Banyak jenis. Ah ha, dia mengikut negeri-negeri hmm. tertentu. Tapi kenapa cikgu punya lagi cantik pada saya? Ah ha, sebab sebab daripada seninya oh, okay. kita nak benda tu pakaian kita biar kemas tersusun ada harmoninya oh. ada keseniannya. Okey. Ah ha, macam model pakai sekarang sesuailah dengan pakaian di hari ini. Okey. Okey. Lepas tu kita nak tengok okey tanjak dia. Okey tanjak ni yang model kita sedang pakai ni nama hmm. dia lang menunjuk langit. Okay. Oh. Ah, dia ha dia. Ah, dia ada nama ah. dia ha dia ada nama dia okey kemudian yang uh, yang Aiman sedang pakai itu. nama dia dendam belayar dendam belayar ah, sebab dendam saya masih belayar. lagi berdendam dengan Jebat <laughs> dan yang ada depan kat cikgu ni okay. ha ah, nama dia adalah uh, tanjak hulu balang hulu balang ha ah, tanjak hulu balang oh. okey ya, sebelum cikgu terlupa tanjak-tanjak ni telah diberikan khas oleh uh, Tanjopua ke. Oh. okay satu salah satu company yang memang mengekalkan adat istiadat Melayu. Hmm. Okey. Kemudian yang dipakai oleh model tu yang kat luar tu yang songket tu adalah baju layang baju layang. Ha baju layang. Oh. Okey, kebiasaannya bila kita pakai tanjak, dipakai uh -huh. bersama dengan samping. Betul? Ha okey, model kita boleh tunjukkan kat hmm. mana tu, samping. Okey, ada okay, lagi murid-murid yang belum tahu. Hmm. Okey, ada murid-murid tak tahu samping tu kat mana? Ah oh. uh, kat mana nak pakai kan? Uh -huh. ha, lain kali kalau soalan SPM keluar tentang samping, tanjak, kamu boleh ingat balik model yang cikgu bawa pada hari ini. Oh. Okey, ah ha, tanjak letaknya di kepala, uh -huh. samping letak di Pinggang. Pinggang. Ha. Okay. seterusnya tak lengkap kalau istiadat Melayu uh -huh. tak ada ke? oh. keris. Jadi apa model, simboliknya cikgu? keris ni cikgu? tentang ah, kepahlawanan. Selepas ini. Okey. So, keris itu sebagai simbol kepahlawanan kesultanan oh. Melayu. Kan zaman-zaman dulu kita tak ada apa alat yang canggih. Aha. Jadi mereka menggunakan peralatan seperti keris pedang, tenggolot dan sebagainya. Nanti cikgu akan tunjuklah satu-satu dalam a cikgu oh. punya PDPC hari ini. Maknanya itu ya di antara bukti kepahlawanan. Ya, betul. Ah. Dan kalau kita perasan dalam uh, pakaian mod, uh, model kita ni ada baju Melayu. Okay. Oh, dalamnya baju Melayu okay. juga. Baju Melayu. Oh. Okey. Uh, kalau kita tengok sekarang ni kebiasaannya yang dipakai ini adalah untuk majlis bertandang tandang tu apa cikgu? Oh ha, kita pergi rumah orang. Oh, okay. Ha nak raya ni kan. Ha kita nak pergi rumah orang. Ini adat bertandang. Okey, sebelum cikgu terlupa, cikgu nak terang sikit tentang tanjak tu. Uh -huh. Okey, tentang tanjak. Pakaian tanjak tu dia ada uh, simpulan. Okey. Dia ada makna-makna yang tertentu. Kalau kita letak simpulan dekat tepi telinga ni, bermaksud itu dia bertandang, pergi rumah orang. Oh lain ah, lain cikgu. Kan? Ah, ah. Be begitu tingginya budaya dan adat istiadat kaum Melayu pada zaman. Kalau kita tengok cikgu uh, pada uh, skrin kita maknanya di bahagian kanan tu dia ada macam ikatan sekali cikgu eh. Ya jiku, betul. Oh ah, tu maknanya kita sedang bertandang. Ah okey betul. Mm -hmm. tak, tapi kalau sekiranya kita pergi majlis bertandang dan kita diminta untuk membuat persembahan. Wow. Ah ha, contohnya oh. macam artis contohnya Aiman datang. <laughs> Niat di hati nak pergi makan sahaja kan. Ah uh -huh. ha, tapi sampai dekat majlis okay Aiman dak ya Aiman boleh bagi saya ceramah sikit Aha, contohnya uh -huh. kita nak menghiburkan orang dan tu kena kena uh, tukar tanjak yes juga. kalau bukan tukar tanjak iman okay. kalau kita nak tukarkan okey kalau kita nak tukarkan uh, apa uh, kita punya uh, kita punya uh, masa tu kita nak buat uh, persembahan uh -huh. simpulan tu kita kena letak di depan oh, uh, boleh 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 pusingkan oh. uh, okey pusingkan di oh, hadapan di Ah bukan, okay. kalau, boleh cikgu. Ya. <laughs> okay, ah kalau pemakaian tanjak, okay, simpulan ni depan maksudnya kita ah uh, untuk membuat persembahan. Silakan Jebat. <laughs> <laughs> Wah, gitu. Okay, Ah itulah sember sedikit ah, yang tentang ah, pakaian <laughs> cikgu nak tunjuk, Okay, eh. Ah ini adalah bukan ini bukan pakaian rasmi yang cikgu nak tunjuk. Oh. Ah ini sekadar kita nak pengetahuan am, um, saya nak murid-murid tahu di mana dan apa fungsinya. Hmm. okay? Tapi tengok aa. Rosita macam nak buat persembahan saja. Aa, so Rosita, ni, men... Rosita, <laughs> Rosita ni Rosita ni Malaysian. Dia salah seorang anak murid saya daripada kaum asli. Wow. Ha dekat, dekat sekolah saya ada dia kaum asli. Jadi mm -hmm. Rosita ni salah seorang murid yang expert lah, suka-suka dengan kesenian jadi cerita ni. Tanya, tanya ayah, Rosita? Ha okay. okay. mm -hmm. So uh, inilah contoh-contoh uh, pakaian dia tanjak dan sebagainya. So oh, saya okay, nak teruskan dengan apa peralatan okay, yang lain. Okey, silakan cikgu. Okay. Tadi cikgu dah terang tentang cogan hmm. alam. Cikgu akan teruskan dengan cogan agama. Oh, cogan ha, agama. Ah, cogan agama. Kalau cogan alam ni tadi, uh -huh. kalau cogan alam ni tadi kita tengok semula. Okey, Dia berbentuk bulat. Okey, dia, okay. dia berbentuk bulat dan juga dia ada empat ekor harimau di bahagian bulatan tu. Oh, empat ekor ha, harimau. Itu ciri-ciri dia ciri lah. Ciri-cirinya. Tetapi kalau cogan agama kalau cogan agama dia ada tulisan khat tulisan jawi dekat ah. dia punya pemegang dia okey cikgu so dalam soalan biasanya soalan SPM hmm. dia akan tanya tentang ciri-ciri setiap alat kebesaran tu oh dia akan tanya juga cikgu dia Jigo. akan tanya jadi buru-buru hmm. kena ingatlah cogan alam cogan agama apakah ciri-ciri yang membezakan setiap alat dan perhiasan tersebut aha okey ah yang ni cokmak Agak-agak Aiman cokma ni untuk apa Aiman? Alah, saya biasa makan coklat je cikgu. <laughs> cokma okay. ni tak tahu pula Aa, apa dia cikgu ya. Tapi tapi kan kalau Aiman dapat tengok okey skrin cikgu tunjukkan bentuk cokma tu seakan-akan apa? Oh, bentuk cokma tu kalau kita boleh paparkan di skrin, ah bentuk cokma tu kita nak minta murid kita untuk bantu kita Iskandar boleh bantu tak? Kalau Iskandar tengok bentuk cokma ni macam bentuk apa? Iskandar Aha, kalau saya nampak macam buah labu je tu. <laughs> Okey. Cok ni apa? Iskandar uh, boleh bantu? Bentuk. Aha. Bentuk apa? Bentuk buah juga. Oh, <laughs> uh, bentuk buah Ya, yeah, okay. bentuk kubah masjid. Uh, bentuk, buah, buah. Oh, uh, bentuk kubah masjid. Uh, kubah masjid. Jadi, Aha. Ada tiga uh, yang cikgu dah tunjuk jadi okay. semuanya ketiga-tiga tu mempunyai ciri-ciri yang berbeza mm -hmm. okey ciri-ciri yang berbeza okey seterusnya keris panjang diraja mm -hmm. ha, tadi keris yang cikgu tunjuk tu keris yang biasa-biasa jaiman okay. ha, keris tu khas untuk orang-orang kita orang-orang kebanyakan Aha. bukannya kaum istiadat diraja yang ini khas untuk istana diraja keris oh. panjang diraja mm -hmm. okey kat sini dia uh, adalah ada sampir sampir dekat keris tu diukir lambang kerajaan persekutuan Ah ha, okey kalau tak dapat lihat dekat skrin cikgu ni kamu boleh tengok buku teks dengan lebih jelas lagi okey cikgu pergi kepada seterusnya Pedang keris panjang dan sundang diraja hmm. kalau kita dengar je perkataan uh, keris pedang, pedang apa semua itu kita tahu tentang apa tu Aiman ah oh, itu keselamatan, keselamatan. tentang ha, jadi ha -ha. pada zaman-zaman dahulu okey dekat istana negara uh, diraja ni dia ada senjata-senjata hmm. yang tersendiri Biasa panglima lah yang pegang tu yeah, cikgu betul pegawai-pegawai hmm. kebanyakan dirajalah Okey, seterusnya, ha ini dinamakan dengan payung ubur-ubur kuning. Oh. Okey, ha, dalam kertas soalan kebiasaannya ada satu je soalan tentang payung ubur-ubur kuning. Mm -hmm. tentang ha. apa tu cikgu? Ah, ha, tentang soalan ni tentang apakah fungsi Apakah fungsi, fungsi payung ubu-ubu kuning? Oh, takut okay. hujan. Nanti dia, kecil, dia kata, cikgu, payung hujan lah. Cikgu nak teduh hujan. Ha, okay. Jadi kita baca kat sini, kat sini dia kata, lambang kebesaran raja-raja Melayu. Yang okay. Mandi di puncak payung ni dipasang ke anak bulan dan bintang. Oh, ada ha, anak bulan okay. dan okay, bintang tu. Kita lho. biasa memang ada payung. Tapi payung kita tak ada anak bulan dan bintang kan? Aha. Ha kita payung biasa. Tapi kalau kita tengok kalau ada sesuatu adat, contohnya ada majlis keramaian, tapi ada... ada penggunaan payung yang kuning dekat payung tu ada anak ada anak bulan dan juga bintang. Mm -hmm. Jadi orang-orang kebanyakan kata itu adalah keluarga diraja. Oh, ha, specialnya. Aha. Ha, kita Aha. tak ada payung ni kan. Okey, seterusnya adalah tombak berambu. Okey, mm -hmm. tombak berambu ni okey ada 20 batang Aiman keseluruhannya. Eh banyak cikgu. Kenapa ha. banyak sangat? Ha, banyak Aiman sebab a mm -hmm. uh, ke 20 uh, 20 ni atau mm -hmm. makdi sebenarnya berasal daripada tombak-tombak uh, pusaka daripada oh. 11 buah negeri. Okey. Ha, dia ada sejarah-sejarah dia tersendiri. Uh -huh. okay, kalau cikgu nak huraikan hari ini, tak cukup masa kita, Iman. Betul, cikgu. Ha, jadi, cikgu nak cikgu sekadar uh, pengetahuan am dan nanti kamu boleh buka dalam buku teks. Uh -huh. Okey, semuanya dalam buku teks. Okey, seterusnya. Ah, ha, tadi kita belajar tentang peralatan kan? Ha, sekarang ni kita nak belajar tentang perhiasan dia pula Aiman. Oh, tadi baru peralatan. Ah, ha, tadi peralatan. Oh, perhiasan tu, belum lagi. Yes, sebab kita belajar tentang cogan alam, cogan agama. Kita ada belajar tentang uh, payung ubu-ubu kuning mm -hmm. kan? Sekarang ni kita belajar tentang perhiasan diraja. Oh, okey cikgu. Ah, ha, sebab tu kita kalau kita tengok Aiman secara mm -hmm. menyeluruh, pakaian rakyat kebanyakan dan juga pakaian diraja berbeza. Betul juga. Berbeza. Uh -huh. Sebab kita mempunyai pakaian yang masing-masing punya perkayalah. Uh -huh. Okey. Okey. Dan pakaian ni dipakai pada majlis dan istiadat yang tertentu. Oh, ha, lain majlis pakaian lain pakaian ke cikgu? Ha dia ada tema-tema dia tersendiri, Aiman. Saya uh -huh. okay, cikgu nak ajar sikit. Okey. Ah, ya ini yang Aiman sebut tengkolok tadi. Ya, <laughs> ah, ini yang Aiman sebut tentang tengkolok oh, tadi. Oh, ini baru betul, betul tengkolok cikgu. Yes, ya, inilah betul-betul tengkolok ah. yang dibuat daripada kain songket berbenang emas. Okey. Ah, ini Wah. ada tengkolok. Okey, yang ditenun dengan sutera berwarna hitam dan bersulam benang emas. Okey. Kalau uh, Aiman perasan, kalau uh, apa, tengkolok tu, okay, dia ada bentuk simpulan yang macam model kita pakai kan? Okey. Okay, nama simpulan tu adalah simpulan dendam tak sudah. Dendam tak sudah? Ha. Dendam dengan siapa ha. ni cikgu? Ha. Ini zaman-zaman dulu punya ha. ya, ketinggian budi bahasa ilmu diorang. orang. Okey. Pada bahagian hadapan tengkolok ni dipasangkan anak bulan dan bintang pecah 14. Mhm. Mm Ada maksud dia cikgu? Ada maksud dia. 14. Ah mm -hmm. kalau Aiman rasa 14 tu apa? Sepuluh rasa apa? Uh, negeri kot cikgu? Ya, yeah, betul. Mm -hmm. Sepuluh 14 buah negeri. Okey, yang ini pula adalah masket. Ah oh, anak-anak okay. murid cikgu boleh salin ya. ini adalah masket. kalau kita nak tengok perbezaan masket dengan pakaian-pakaian lain, masket ni dekat collar dekat pakaian baju dia dengan kat lengan dia Ber, ada apa ragam hias kat situ. Mhm. Mm okey ada ragam hias. Okey masket ni okey uh, biasanya uh, labuh dan berlengan panjang dipakai bersama-sama seluar panjang bersulam di kaki dan juga tengkolok ni. Dia macam baju layang Tuh. juga ke cikgu? Ha, dia lebih kuranglah tapi baju ha. layang tu rakyat kebanyakan yang pakai. Ah oh, ha, okay. jangan salah faham yang cikgu tunjuk tadi tu sekadar yani model saja. Eh? Yes masket. Okey ha. masket. seterusnya adalah mesket. Ha ini contoh yang cikgu gua ambil daripada page istana negara mm -hmm. okey okey ini adalah pemakan masjid Meskit ni pakaian dia adalah pada waktu apa? Aiman, tahu. Oh ya ni tahu. Uh, biasanya waktu istiadat ke gitu? Ah ha, dia sebenarnya mas, meskit ni lebih kepada pakaian masa nak makan malam. Oh makan malam. Ah ha, masa makan oh. malam dinner. Okey. Ah ha, kalau kita dinner pun ada tema-tema dia kan. Betul, ha, tapi cikgu. kalau istansi beraja ni dia ada pakaian khas untuk makan malam dia. Hmm. Ah ha, yang tu kita panggil dia meskit. meskit. Meskit ni biasanya dipakai menggunakan vest, ada vest pakaian hmm. dalam dia vest dan juga dikenakan bersama dengan seluar panjang berjalur tepi. Oh, berjalur tepi. Berjalur tepi. Mm -hmm. okay, dia ada jalur emas kat tepi dia. Ini adalah pakaian untuk uh, dinner, makan malam di -hmm. malam diraja. Okey, seterusnya, aa, ha, ada keris pendek diraja. Raja. Oh. Tadi ada keris panjang diraja. Raja. Uh -huh. Keris panjang, panjang diraja berwarna uh, gold, warna emas. Okay? Mm -hmm. Tapi bila sebut uh, keris pendek diraja, dia berwarna putih. Mm -hmm. Apa simbolik cikgu? Dia ha, ada, ada keris simbolik pendek kat situ. Ni. Okay? Keris ni, okay, hulu keris ni dinamakan hulu pekaka macam kita terangkan dulu uh -huh. eh dia punya uh, hulu dia dinamakan hulu pekaka berbentuk kepala geroda okey ada lambang persekutuan dekat keris ni okey ini adalah satu pelengkap okey tak lengkap sekiranya seseorang pemimpin tu okey di institusi diraja ni dia pakai pakaian kalau tak ada dia punya keris tu Betul. Ha. dia sebagai pelengkap uh -huh. ha. dia sebagai pelengkap kepada pakaian uh, istiadat diraja okey seterusnya ha ni pending diraja Ah, ha, dia macam tujuan dia macam tali pinggang lah kita. Oh. Kalau kita rakyat kebanyakan banyak pakai tali pinggang kan. Ha, mm -hmm. Kalau institusi beraja mereka memakai pending diraja pending diraja. Ah, pending diraja, okey. Dekat pending diraja ni ada lambang persekutuan. Oh. Ha, dia ada lambang persekutuan. Okey, diperbuat daripada uh, kain songket bertekat, benang dan juga bercorak bunga. Mm hmm. Okey, ah, cikgu. Okay. Ah sebab murid-murid kita ni nampak macam sekedik pandai cikgu. Ah, okay. ah saya nak cuba tanya Daniel lah. Ah sebab dia punya tanjak lagi canggih daripada tanjak saya, cikgu. Okey. Ah boleh. Ah Daniel. Daniel ah pending diraja tu kita letak dekat mana dia uh, Daniel dekat mana letaknya dekat kepala ke dekat kaki ke dekat mana Denial. ah Daniel boleh onkan mikrofon ah cuba jawab letak di mana ni pending diraja ni okey ah okey cikgu kita kita cuba kita lain tu ah kita ah. cuba murid yang ah, ah, seterusnya kita tengok Iskandar ah, Iskandar, Iskandar. Okey, apa function? Okey, apa fungsi pending dia raja tu? Aha, kita nak letak dekat mana? Ah, ha, nak letak kat mana? Tak dengar. Ah, ha, Okey, boleh on ke mikrofon? Buka. Ha. Okay. Okay. Ah. Okey. Pending tulis. Ha. Kita dengar tak tu? Pending dia raja. Mm -hmm. Letak dekat um, mana? Saya rasa ada masalah lah kat sana. Pending dia raja di tempat daripada emas. Oh, Okey, hmm. ha, dekat mana letak tu? ...dipakai ke di, di mana? Di pinggang cikgu. Ha, betul cikgu? Di pinggang betul. Oh, ha, okey. Bagus, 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 bagus. Dia mencatat ha. nota saya rasa tu lama <laughs> manja. Okey cikgu, okay, boleh te so, kita terus, terus lagi? ]kan dengan di raja. Ha, okay. Teruskan dengan gandik diraja. Okey, hmm. kita teruskan dengan gandik diraja. Gandik ni ada pembales, ada perhiasan diraja yang dipakai oleh raja, permaisuri Agong. Oh, ni ha, permaisuri. Ah, ni permaisuri punya. Ah, oh. ha, tadi tengkolok tadi yang di-Pertuan Agong yang pakai. Ah, okay. ha, tapi gandik diraja ni permaisuri yang pakai. Mm -hmm. Okey, tujuan dia aa, macam biasalah, okey. Dia perbuat daripada emas putih. Ha, okey. Uh, istimewanya gandik ini Aiman, bila kita ceraikan dia boleh menjadi kerongsang ataupun oh. loket. Ah oh. kita okay, dia pakai di kepala hmm. tapi bila kita ceraikan dia boleh jadikan loket ataupun kerongsang. Okey. Ha. Ni kes okay. special untuk permaisuri yeah, eh. Ya, untuk permaisuri. Mm -hmm. Okey, seterusnya kalung diraja. Ah ha, macam cikgu pakai ni. Ha, cikgu pakai ni biasa je Aiman. Oh okay, cikgu. Tapi nak juga cantik oh, kan gitu, <laughs> Cikgu pun kan? pakailah juga. Okey. Yang ini kalung diraja yang dipakai oleh permaisuri anggonglah. Ah ha, Okay, Seterusnya. Ha, cikgu nak tanya soalan. Hmm. Ha kita dah banyak bercakap cikgu pun dah penat. Aha. Jadi cikgu nak murid cikgu pula yang jawab. Okey cikgu. Kita ha, nak okay. tanya siapa ni cikgu? Ha, Okey kita nak tanya okay, hati saya nak tanya okey soalan satu cikgu bagi soalan dulu kita okay, tengok siapa yang nak jawab yang bersedia mm -hmm. okey soalan yang pertama apakah nama hulu keris pendek diraja siapa nak jawab aha saya silakan ha teruskan uh, hulu pekaka hulu pekaka betul betul hulu. cikgu betul oh, okey kita bagi, bagi berapa dah? markah ni cikgu ha, cikgu bagi lima markah untuk Lima ayah. markah oh ha. banyaknya okey ha, lagi ini, cikgu ini subjektif mm -hmm. ha okey yang seterusnya, oh sorry, seterusnya, apakah perhiasan lain yang boleh dihasilkan daripada gandik diraja? Cikgu baru sebut tadi tentang gandik diraja. Tadi okay. siapa yang siapa nak pula? jawab? Umaira ke? Uh, ataupun Izzuddin? E. Rosita. Okey, Rosita. Eh, Okey, jawab soalan cikgu. Loket atau kerongsak? Ya, yeah. Ah nampaknya mereka sudah bersedia tuan Iman. Betul cikgu. Betul. Loket, Loket dan juga, juga kronsang. Soalan-soalan uh -huh. ni yang cikgu tanya hari ni Kebanyakan ada pilihan soalan dalam SPM. Ah uh jadi -huh. cikgu dah keluarkan terlebih dahulu supaya murid-murid kita alert dengan setiap uh, alat kebesaran perhiasan dan juga fungsi-fungsi dia. Oh okey. Okey kita pergi uh -huh. pada soalan ketiga, bagaimanakah cara pemakaian meskit? Tadi cikgu terangkan tentang oh. pemakaian meskit panjang cikgu huraikan. Betul. Jadi cikgu nak tanya, siapa yang boleh jawab? Okey, silakan. Iskandar macam nak jawab je Iskandar. Iskandar nak jawab ke? Ah, silakan. Okay, okay. Teruskan. On mic. Okey. Naik nice ini dipakai bersama-sama vest, kemeja putih dan seluar panjang hitam yang mempunyai jalur kemasan pada bahagian tepinya. Oh, okey. Hmm, betul, betul cikgu? Lengkap, lengkap sangat oh, Aiman. Okay. Terima kasih terbaik, Iskandar. Iskandar. Okey, ada Aiman nak nak selit nak tanya apa-apa ha, sebelum kita pergi ke tajuk. saya saya pun nak tanyalah cikgu. Okey. Uh, macam saya, cikgu. go. Okay. Saya suka sangat pakai baju warna kuning, cikgu. Ah, ah okey. Jadi adakah boleh saya nak pakai seperti itu dan saya nak pakai tanjak berwarna kuning? Oh, tapi nampak okay. seolah-olah seolah-olah macam uh, menyamai diraja ah, juga boleh ke? Okey, daripada pada disiplin pakaiannya kita tak boleh menyerupai kita punya pembesar mm -hmm. iman. Ah tapi kalau warna dengan dengan pakaian biasa tak ada masalah bagi kita rakyat oh, kebanyakan. Uh -uh. Ah jangan sampai kata kita warna kuning adalah warna diraja. Kita tak boleh pakai. Tak boleh macam tu. Kita oh, boleh pakai okay. tapi dengan majlis kita yang tertentu. Uh, tak menyerupai mana-mana majlis dia je. Oh. Sama juga kalau ada upacara perkahwinan. Betul tak? Bila uh -huh. upacara perkahwinan kebanyakan apa uh, pengantin-pengantin okay? pengantin-pengantin boleh -pengantin uh -huh. makan songket yeah. uh, pakai tanjak. Sebab tu mereka dipanggil raja sehari. Ah, ha, waktu, waktu tu lah nak merasa yeah, cikgu. Waktu tu lelah. pakai lah. macam tu kan. Dah, dah pernah pakai belum Aiman? Ay, dah pernah lah cikgu. Oh, dah pernah. <laughs> ha, dah pernah tak apalah. Ya, eh, dah okay. pernah lah menjadi raja sehari. Betul, betul cikgu. Ah, okay. Jadi cikgu Aha. teruskan lagi. Ada okay. tiga okay, soalan lagi. Cikgu. Tapi cikgu saya dah, saya dah tak ada niat nak pakai lagi. Ha, ah, manalah tahu kan. <laughs> Aku cikgu kita berhenti ketika apa. boleh cikgu? Okey boleh cikgu. Okey okay, okay, mana, Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Rotus Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Subjek kita pada hari ini adalah berkaitan dengan pendidikan seni visual, alat kebesaran. Okey, cikgu. Cikgu ada nak sambung sikit lagi soalan, cikgu. Eh? Ah, Ada, cikgu nak okay. tanya. Ada tiga soalan lagi yang cikgu sediakan. Kat okay, cikgu. silakan, cikgu. Okay, soalan yang seterusnya, berikan cikgu tiga nama solid tengkolok yang kamu tahu, okay, siapa Aha. nak jawab? Silakan. Atifa. Silakan Atifa. Uh, tiga jenis solek tengkola adalah dendam tak sudah daripada negeri Sembilan, Lang Melayan daripada Terengganu, solek belah uh, Mumbang daripada Perak. Ya, betul. Oh, betul juga? Ya, betul. Wow. Okay, setiap solek-solek yang Cikgu cerita tadi, setiap uh, tanjak, dia ada solek-solek simpulan itu yang berbeza-beza pada setiap negeri. Ha, oh, bagus, okay. Satifah. Ingat yang Cikgu sebut dalam kelas. Okay? Mm -hmm. okay. Seterusnya, soalan yang kelima. Okay. Mengapakah motif awal larat digunakan dalam perhiasan alat kebesaran dan perhiasan diraja? Mm -hmm. ha, siapa nak jawab? Okey, silakan. Okey, silakan. Saya cikgu. Izzuddin. Oh, Izzuddin. Izzuddin. Oh, okay. Okey. Untuk mengekalkan dan menjaga warisan budaya dan budaya bangsa. Ah, betul. Mengekalkan ah, warisan betul. budaya. Oh, okey. Terima kasih Zudin. Ha, bagus. Ha, cikgu, saya tengok dekat atas meja cikgu ada uh, banyak ah uh, pensel warna lah cikgu. Ha. Ha, lepas ni, ni kita akan belajar berkaitan dengan apa cikgu? Okey, lepas ni kita nak belajar tentang seni lukisan Aiman. Ha, ha, seni. Macam lukisan. saya ni cikgu, tangan macam kayu cikgu. <laughs> boleh ke saya melukis? Boleh. Okay, sebenarnya kita nak melukis ni Aiman, walaupun kita tak ada uh, bakat, uh -huh. tapi kalau kita ada minat, kita boleh buat insya-Allah. Ha. Ha, sebab tak semua orang dikurniakan bakat ataupun gifted tersendiri kan kita mm -hmm. kalau kita minat kita boleh belajar dan insyaallah kita boleh buat aiman mm -hmm. dan ha. ni dalam uh, bab yang ke berapa cikgu dalam dan subjek ni bab kita bab yang kedua bab CSD yang kedua ya ha -ha. okay, ini cikgu ajarlah sebab okey boleh kita mulakan cikgu okey boleh cikgu mm -hmm. teruskan Ah, ha, ni tajuk seni oh, lukisan. Seni lukisan. Okey, seni lukisan tingkatan empat ni dia banyak menceritakan tentang sejarah uh, seni lukisan itu sendiri. Okey, okay, terutama diperkenalkan tentang seni lukisan barat. Okey, ha, dalam ni murid-murid akan belajar tentang aliran dalam seni lukisan barat. Okey, contohnya, ah ha, kita ada lapan di sini. Okey, ada lapan aliran seni lukisan barat. Okey, yang pertama adalah Renaissance. Okey, Renaissance. Okey yang kedua adalah barok. Mhm. Uh -huh. okay, barok, yang ketiga adalah seni lukisan Rokoko, aliran uh -huh. Rokoko. Okey, yang seterusnya Neoclassicism, Romanticism, Naturalism, Realism dan juga Impressionism. Oh. Ah, oh, nak sebut pentebeli Aiman. Ya cikgu, Ini ha. di antara bentuk-bentuk uh, seni yang ya. pernah dihasilkan cikgu eh? Ya betul. Yang ini aliran aliran, aliran barat. sejarah oh. seni lukis aliran barat. Hmm. Jadi sebelum kita nak buat sesuatu karya, kita kena tahu dulu sejarah dia. Asal usul ah, dia. Ah yes, asal usul dia. Kalau kita tak tahu sejarah daripada mana, maka kita menghasilkan karya-karya yang kurang berkualiti. Betul cikgu. Ya, Mengikut suka nak kita je kan. Ha, kita hmm. nak buat sesuatu kita kena ada ilmu. Okay, jadi kita akan belajar tentang sejarah dia dahulu. Hmm. Okay, yang pertama tentang sejarah Renaissance. Okey, renazon. Okay. Boleh boleh Iskandar dan lain-lain boleh dengar ya. Eh? Renazon. Okey. Renazonik, okey, dalam soalan SPM selalu ditanya, apakah yang dikatakan dengan istilah renazon? Okey, dia akan tanya tentang istilah renazon. Istilah dia adalah kelahiran semula. Jadi bila anak-anak murid cikgu baca soalan tentang apakah yang dikatakan dengan renazon, maksudnya adalah kelahiran semula. Okey, seterusnya Okey, cikgu sebutkan ciri-cirinya. Cikgu tak nak terus panjang lebarnya Aiman sebab semua ni ada dalam buku teks kamu. Ah, oh. ha, semua ni ada dalam buku teks, kamu boleh buka buku teks, okey. Seterusnya, okey, masa uh, zaman ciri-ciri uh, aliran renaissance ni, okey, pelukis menggunakan satah yang jelas pada latar belakang garisan yang menegak. Hmm. Setiap uh, aliran tu dia ada ciri-ciri dia yang tersendiri. Okey, uh, contohnya yang kedua ni barak. Aiman ya? Okey, yang kedua ni barak. Okey, melukis melukis hal benda yang dilukis. Mm -hmm. Okey, seterusnya aliran ciri-ciri barok ni memberi penekanan kepada bentuk semula jadi, okey, jalinan, warna, cahaya serta ruang. okey. Ciri-ciri sahaja yang berbeza Aiman, okay. tapi alat dan media yang digunakan adalah sama. Ah, mm -hmm. adalah sama. Okey, yang seterusnya aliran rokoko. Aliran rokoko ni bermula dari Perancis. Ha, mm -hmm. Jadi dalam seni lukis tingkatan empat ni murid-murid dapat overall belajar tentang seluruh dunia tentang aliran-aliran dan sejarah seni lukisan itu sendiri. Mm -hmm. Okey, seterusnya adalah, ah ha, ini ciri-ciri Rokoko. Ah ha, ciri-ciri dia. Okey. Uh, diperbuat uh, penekanan dibuat untuk mengimbangkan antara bentuk garisan sama juga. Okey, okay, tujuan dia sama. Okey, dalam aliran Rokoko ni pelukis gemar menggunakan warna yang lembut dan kurang memberi tumpuan kepada aspek latar. Mhm. Mm uh, okey. Uh, kamu kena ingat ciri-ciri ni. Okay, biasanya soalan uh, teori yang keluar dia akan tanya tentang ciri-ciri mm -hmm. uh, dan juga sejarah daripada uh, aliran mana. Okay, Seterusnya Neoclassicism. Okey, yang ini aliran utama seni visual di Eropah. Okey, cikgu teruskan lagi. Ah, ha, yang ini adalah neoklasisism punya ciri-ciri dia. Okey, ha, kamu boleh tengok dalam buku teks Laiman ya. Ha, kalau kita nak terangkan semua hari ini tak cukup masa Laiman hmm, panjang cikgu. sejarahnya. Hmm. Ini pun cikgu dah pendek kan. Okey. Okay. Seterusnya, ah ha, romantisism. Romantisism ni ramai murid-murid yang salah faham. Bila sebut romantisism, oh tentang romantik. Romantisme. Okey. Mm -hmm. kan? Ah ha, tentang tetap. Sebenarnya romantisme dia lebih pada ketuhanan, oh. kerohanian. okay? kerohanian, ketuhanan. Ha, jangan lupa kalau keluar soalan tentang romantisme, dia lebih menjurus ke arah ketuhanan, kerohanian. Apa ciri-ciri dia cikgu? Ha, dia ada ciri-ciri dia. Mm -hmm. okay? Ah ha, tumpuan dia pada emosi dan suasana. Ah ha, dia oh. banyak menceritakan tentang emosi dan juga suasana. Okey, ha, Iskandar okey, Iskandar? Mhm. Mm saya nampak dia macam kelihatan sedikit bosan. Okey. Ah, okay. dia tengah fokus cikgu. Ah, ha, tengah fokus cikgu. Ha, dia sebab fokus. dia takut nanti cikgu tanya soalan nanti. Ah, ha. ha, dia, dia tengah catat cikgu rasa. Okey, okay. seterusnya naturalism. Ah, naturalism ni menggambarkan figura manusia. Fokus dia pada pemandangan semula jadi yang mengelilingi figura. Mm -hmm. ha, maksudnya dia banyak melukis figura tapi dia lebih kepada fokus pemandangan tu. Ah ha, okay. Ada ada contoh kat depan ni tak cikgu ha. yang yang kita sebut uh, naturalism ni. Ah ha, tak ada kat sini tak ada. Eh, sini tak ada juga. Ha, kan? tak kalau, ada. kalau yang ikan ni kita istilahkan ha, apa dia cikgu? lebih kepada emosi je. Oh emosi. Ha, di emosi, ha. luahan perasaan, luahan okay, perasaan. Sebab seni itu sendiri adalah luahan perasaan. Hmm. Seni lukisan itu sendiri adalah luahan ah uh, okey, yang seterusnya adalah realism. Hmm. Tapi sebelum cikgu terlupa, cikgu ya. nak terangkan dulu tentang seni lukisan. Tadi cikgu dah sibuk dengan slide, cikgu lupa nak sebut Aiman. Okey, ada dengar ya Izudin, Ah Atifah semua. Okey, seni lukisan ni adalah langkah pertama sebelum menghasilkan karya-karya yang lain. Oh. sebelum kita nak menghasilkan karya-karya yang lain, kita kena ada seni lukisan dulu. Okey, hmm. kalau kita nak buat catan, mesti ada lakaran, thumbnail, lukisan. Ni. Itu dikatakan lukisan. Hmm. Kalau kita nak buat cetakkan, ha, mesti ada lukisan dulu. Kalau nak buat perabot mesti, juga? Mesti ada lukisan dulu. Oh, interior kena lukis designer. dulu? Ha, sebelum oh. kita nak mencipta sesuatu barangan, okay, kalau kata kita nak hias rumah, dalam seni kita ada belajar interior designer, Aiman. Oh, okay. Sebelum kita nak buat sesuatu hiasan apa semua, kita kena ada lakaran dulu. Dan lakaran itulah yang kita panggil dia dengan seni lukisan. Oh. Ha, okay. cikgu sedih okay, sebelum cikgu, terlupa. Okay. Seterusnya, realism. Ha, yang realism. Dia sebut realism, dia adalah gambaran sebenar. Sebenar. Senang nak ingat, ya, kalau soalan tanya tentang realism, maksudnya ada gambaran sebenar. Okay, maksudnya bila pelukis tulis realistik. Ha, kalau kat sini banyak realism. Ah, ha, sebab bila cikgu ada tunjuk gambar kat sini, ada gambar vase, pasu, ada gambar apa uh, buah de ha, ha. ini realism mm -mm. dia lukis gambar sama still tapi life. nampak Tidak real itu. lah cikgu gambar gambar ha. ni so, dia kena ada jiwa masa kita nak buat ha. tu Aiman masa jiwa tu buat... dia kena macam mana cikgu oh. dia lepas makan ke cikgu <laughs> ataupun lepas marah ke <laughs> sebenarnya macam ni Aiman seni lukisan ni Aiman dia tak bergantung kepada situasi tak semua orang situasinya berbeza ha. ada orang dia melukis ketika dia marah Oh, betul. Masa dia marah itulah idea dia datang. Oh. Ha, betul, Ahmad. Bila dia marah, masa itulah dia rasa nak lukis. Dia nak lepaskan perasaan dia dengan lukisan dia itu. Oh, ada ha, macam itu juga? Kalau setengah orang, dia melukis ketika dia tengah macam feeling feeling di tengah macam bahagia. <laughs> macam ha, tu ha, Macam suka kan tengah-tengah gembira nak hmm. lukis. Dia boleh buat lakaran dan apa yang kita lukisan tu sebenarnya menggambarkan emosi kita pada ketika itu. Oh. Ha, sebab tu ada terciptanya ada lukisan extract. Uh -huh. Okey ada banyak jenis lukisan Ain Bali. Okey. Agaknya kalau kita melukis gambar singa waktu tu agaknya tengah marah cikgu ya. Ha sama <laughs> ada sedang saya takut kalau tengah marah nak lukis singa tapi terjadi kucing. Oh jadi kucing. Ha. Ha. Sebab di luahan perasaan, ke oh, oh. perasaan. Kebanyakannya pelukis ni dia ada masa-masa yang tertentu untuk dia mendapatkan idea. Ah oh. ha, macam cikgu kebanyakannya dalam kelas cikgu akan banyak lukisan still life kita panggil lukisan yang di depan mata kita uh -huh. melukis di depan mata macam cikgu letak satu objek cikgu akan mengajar anak murid cikgu melukis objek di depan mata dia uh -huh. realismnya tadi ha, maksudnya melukis apa yang di depan mata dia kalau ha. botol air botol air ha, lah cikgu kalau botol air botol air lah ha. Ha, kalau nak seronok kita bawa buah Lepas ah. kita lukis kita makan. Oh, jadi yang buah delima tu cikgu ada dekat kedai buah ke apa cikgu? Oh, itu. Itu cikgu bawa dalam kelas. Cikgu bawa dalam kelas. Oh, Okey. Okey. Oh, okay. Ah, uh, cikgu teruskan lagi okay, ya. Okey, sila cikgu. Okey, seterusnya ah uh, zaman uh, ataupun aliran impression uh, impressionism. Okey, mm -hmm. yang ini yang terpenting menjelang abad ke-19. Okey. Okey, untuk uh, zaman, uh, aliran impresionism ni, kamu kena ingat satu perkara, okey yang kat rumah, Izudin, okey, Rosita ingat satu perkara, dia ada perkataan French Pop Ah, kat zaman impresionism ni lah terhasilnya Izel ni. Ni ni ni. Oh, kain ah, itu. Ah, ini lah sejarah terciptanya easel pada oh. aliran impresionism. Ah, masa ni dia orang cipta easel. Macam mana nak melukis, nak letak kat mana? Yalah, kalau tak ada benda tu cikgu nak letak kat mana? Frame ah, kan. Kita fikir mm -hmm. logik. Kalau kita nak melukis, takkan kita nak lukis atas meja. Mm. Mungkin size A3, A4 boleh lah. Bila masuk A1, A2 dah besar, kita perlukan sesuatu untuk menampung lakaran kita, lukisan kita. Okey. Seterusnya, ah, ini adalah ciri-ciri aliran impresionism. Ciri-ciri ha, dia. Okay. Pelukis aliran ini memberi fokus kepada cahaya dan kesan objek dilihat sangat teliti berkaitan dengan pantulan cahaya yang diterapkan dalam lukisan. Ha, ah. Kalau dalam kelas murid-murid selalu belajar tentang shading, Shading. Ha, tone and shading. Ah, ha, kat mana cahaya itu datang? Kawasan mana yang gelap? Kawasan mana yang cerah? Aha. Ha, tapi dalam aliran ini, dalam aliran sangat mementingkan tentang pencahayaan. Oh, yang ada bahagian gelap, ada bahagian cerah, yeah. cikgu. Ya, ha. Sebabkan oh, dalam okay. lukisan, kalau kita nak menghasilkan sesuatu lukisan yang nampak 3D, yang nampak mm -hmm. hidup, yang nampak bentuk-bentuknya, kita mm. kena mahir dalam pencahayaan. Okey, lepas ni mungkin cikgu boleh terang tak cikgu? Macam oh, okay. mana kat mana nak gelap, kat mana nak terang, kat mana nak pusing, kat mana nak sengit boleh cikgu? <laughs> boleh, tak ada okay. masalah. Okey, tapi mula-mula jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam road to success SPM 2020. T1 kembali selepas ini. DD TV KPM DD TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Okey, cikgu. Kita dah sampai dah ha, sesi yang paling seronok. Oh, okay. <laughs> Kalau budak-budak ni, cikgu, inilah yang paling seronok sekali. Betul. Ha, iaitu berkaitan dengan lukisan. lukisan. Tapi saya tengok lukisan cikgu real lah, cikgu. Oh, ha, yeah, nampak yeah. macam timbul. Ha, mungkin disebabkan cahaya tadi, ya, cikgu? Ya, yeah, betul. Sebab tu, okay sekarang ni slide cikgu dah habis. Okey. Sekarang ni cikgu nak terangkan tentang bahan-bahan uh, yang cikgu bawa hari ni. Ah. Okey. Okay. Ada perbezaan antara seni lukisan dengan seni catan. Kadang-kadang murid-murid, bukan kadang-kadang bukan murid-murid sahaja. Orang ramai pun salah faham tentang lukisan dengan catan ni. Oh. Semua yang dinampak gambaran semua cakap, oh lukisan tu cantiknya. Eh cantiknya lukisan tu. Sebenarnya alat dan media dia berbeza. Bila hmm. ada alat dan media berbeza, catan dengan lukisan tu tak sama. Apa maksud dia cikgu? Ha, jadi cikgu nak tanya, siapa tahu apakah hmm. perbezaan antara media basah dengan media kering. Ha, okay. okay. Teruskan. Siapa, siapa, nak jawab? Siapa dia? Ha, Umaira ke? Umaira ke? Ataupun siapa dia? Siapa? Ataupun siapa, dia? Izudin, sila Din. Izudin. okey, Izudin nak jawab. Ha, ah, okey, Izudin nak jawab. Seni lukisan menggunakan media kering dan manakala seni catan menggunakan media basah. Okey, betul. Oh. Itulah perbezaan dia, okay, Aiman. Okey, terima kasih, Din. Okey, itulah perbezaan, betul. Kamu kena ingat Perbezaan ada, uh, antara seni lukisan dengan seni catan adalah seni lukisan menggunakan media kering manakala seni catan menggunakan media basah. Jadi setiap karya yang dihasilkan tu kalau berlainan dia punya alat dan media nama dia pun tak sama. Aha. So tolong ubah Lepas ini, persepsi uh -huh. yang kering itu adalah lukisan yang basah itu adalah catan ada jadi, contoh yang kering tak Cikgu? Ah, ha, jadi cikgu nak tunjuk uh -huh. okey kalau tengok gambar kat, de kat depan cikgu ni yeah. ada gambar buah delima betul uh -huh. betul cikgu ha, buah delima itu adalah karya catan okey buah delima tu adalah karya catan sebab uh -huh. menggunakan water colour menggunakan warna air oh. untuk menghasilkannya karya catan ya itu uh -huh. namanya karya catan dia uh -huh. bukan seni lukisan tapi dia seni catan hmm. okay. kena ingat bahawa bila semua ataupun alat-alat yang digunakan tu menggunakan air ataupun bahan tara lain itu adalah catan banyak Tapi, asal perkataannya cat lah cikgu eh ya yeah, betul oh, cat bila chat dia, dia catan tu dia menggunakan ada alat media lain ataupun ada bahan tara yang digunakan contoh oh, okay. kita nak guna akrilik ada ada alat ada, ataupun bahan namanya akrilik. Kita menggunakan minyak linseed untuk campukannya baru kita boleh menghasilkan karya. Uh -huh. itu adalah catan. Tapi lukisan yang kita nak belajar hari ini, lukisan ini media kering. Masuk media kering, dia tak perlukan bahan tara. Dia tak perlukan bahan tara tu. Uh -huh. okay. Contoh, kita menggunakan pensel jelah. Okay. Kalau kat sini lukisan cikgu kat sini, okay lukisan lada benggala ni. Okay. lukisan uh -huh. lada benggala ni adalah menggunakan seratus peratus pensel. Oh, pensel saja? Guna pensel sahaja. Wow. Dan dekat sini lah, cikgu nak terangkan sedikit tentang pencahayaan itu tadi. Mm -hmm. Macam mana kita nak mewujudkan lukisan kita tu seolah-olah hidup. Nampak real juga. Nampak real eh? 3D. Kat situ lah pentingnya ilmu pencahayaan itu. Okay, macam mana cikgu? Okey, sekiranya pencahayaan itu datang daripada sini. Contohnya, mm -hmm. okay, uh, objek yang duduk di hadapan uh, cahaya akan kelihatan cerah. Okey, oh. Yang kelihatan cerah tapi kawasan yang tak kena cahaya akan berwarna gelap. Mm -hmm. ha, contoh kalau pemandangan lah, kita nak tengok uh, gunung di hadapan kita. Pokok yang renik di depan kita kita nampak real besar kan? Mm -hmm. Tapi daun-daun uh, atau pokok dekat gunung tu kita nampak jauh dan gelap. Mm -hmm. Sebab apa? Sebab cahaya tu dekat dengan kita. Oh. Ha, macam tu juga dengan gambar yang cikgu pegang ni. Mm -hmm. Okey, ha, kawasan yang gelap ni lah kawasan yang tak kena cahaya. Okey. Okey, kawasan yang cerah tu adalah kawasan yang terdedah dengan mm -hmm macam mana kena tengok lah cahaya tu daripada mana cikgu betul. eh betul kita yang kena tentukan cahaya tu daripada mana okay. kita tentukan kalau cahaya tu daripada kiri contohnya daripada kiri jadi kawasan objek kita lukis sebelah kiri ni akan kelihatan cerah mm -hmm. okey kawasan yang sebelah kanan ni akan menjadi lebih gelap mm. sama juga kalau cahaya dari atas gambar ke atas yang akan cerah dan objek di bawah dia akan ada bayang-bayang ataupun shading hmm. dia berwarna gelap. Ah, Okey. Okey cikgu, ha. macam contoh kita lihat bekas warna kuning tu cikgu, cahaya dia pada belah mana cikgu? Bekas berwarna kuning? Ah, yang seperti dalam gambar cikgu. Ha, ah, oh, pasu okay. tu. Pasu. Aha, cahaya ah, ini daripada cahaya mana? Dari daripada depan dari depan. Eh, okay, yang ni cahaya daripada depan. Aha. Kalau kamu perasan ni kat sini, okay. ada tengah-tengah ni, cahaya daripada depan. Oh. Jadi, fokusnya adalah pada depan ni, cahaya Hanya depan. Ni depan akan jadi cerah juga eh. Ya, betul. Okey. Sebelum mm -hmm. sebelum kita habis segmen kita pada hari ini, cikgu mm -hmm. nak cakap sedikit tentang cakullah. Ah, oh. ha, antara penggunaan ataupun alat dan bahan yang digunakan untuk menghasilkan seni lukisan. Okay, kalau cikgu sebut tentang pensel warna, oil pastel, pencil tu dah biasa. Oh, betul cikgu? Ha, dah biasa. Tapi cakul ataupun arang ni jarang-jarang pelajar tahu. Oh, iyalah cikgu. Ha, jarang-jarang murid tahu. Jumpa kat dapur dia cikgu. <laughs> arang ni zaman dulu Aha. mereka tak banyak alat dan bahan. Okey, jadi mereka menggunakan uh, cakul, okey, arang ni untuk menghasilkan karya mereka. Aha. Macam mana nak buat tu cikgu? Ha, okey, macam mana nak buat nak cikgu dulu kat sini. Okey, macam ni. Sebelum okay. tu cikgu nak terangkan tentang penggunaan cakul. Okey, sejak sejarah dia, kalau murid-murid belajar tentang sejarah, cikgu masuk sikit dalam seni dia ada elemen merentas kurikulum. Aha. Dalam subjek seni, kita ada belajar subjek lain juga. Yang ini kita belajar tentang zaman sejarah. Dia ada perasa sejarah. Okay? Mm -hmm. ah, cakul ni digunakan untuk dia menconteng dekat dinding-dinding gua. Aha. Ah, tapi zaman sekarang, cakul ni digunakan fungsi dia sama juga seperti uh, pensel dan sebagainya. Ini ah. ah, adalah antara bahan-bahannya. Jadi cikgu ulang semula anak-anak uh, murid cikgu. Antara alat dan media yang digunakan untuk seni lukisan, oil pastel, krayon okay, pun boleh, pensel, uh, cakol dan jangan lupa okay, pen pun boleh. Oh, pen, uh, pen pun pen boleh. Pen pun dikira media kering sebab uh -huh. masa kita nak gunakan pen untuk buat uh, karya kita, kita tak perlukan bahan tara lain. Uh -huh. uh, inilah antara bahan-bahan uh, yang cikgu bawa hari ini, Aiman. Okay, yang berkaitan cikgu. dengan seni lukisan uh, bayang kita. Bayang tu penting ke dalam gambar juga. Saya tengok uh, setiap gambar cikgu ada bayang. Ya, sendiri. sangat penting. Mm -hmm. Sebenarnya bayang tu yang mewujudkan suasana ketika itu. Dan sebelum Cikgu terlupa, Cikgu nak tunjuk sikit tentang uh, karya ha, okay. mm -hmm. yang Cikgu bawa hari ini. Cantik betul Cikgu. Karya yang Cikgu bawa hari ini. Okey, cikgu nak tunjukkan. Yang ini kita nampak cantik, tapi yang ini bukan totally uh, seni lukisan Aiman. Okay. Yang ini adalah uh, mix media. Oh, uh, mix ada media. catan juga. Ya, yeah. mix media hmm. ni maksudnya bahan-bahan tadi bercampulah alat dan media dia yang bercampur. Kan kita mixkan dia. Okay, contoh latar belakang ni, cikgu menggunakan catan sebab cikgu guna watercolor, oh. warna air. Tapi untuk menunjukkan objek yang cikgu lukis, figura haiwan yang cikgu lukis, gambar ikan ni, cikgu nak timbulkan tekstur dia ataupun kesan jalinan pada objek ikan ni, cikgu gunakan pensel warna Aiman. Okey, oh. ha, okay. anak murid tengok kat dalam ni ya. Yang ini yang depan ni adalah pensel warna dan background yang belakang ni adalah watercolor ataupun mm -hmm. warna air untuk menghasilkan uh, catan ini. Maksudnya okay. ada ada maksud ke je Di setiap gambar ni dia ada maksud uh, dia dia eh? masuk-masuk dia tentulah. Mm -hmm. Sebenarnya uh, okay sebenarnya uh, warna air ni lebih sesuai kita gunakan untuk latar belakang untuk Aha. buat latar belakang sesuatu objek sesuai untuk kita gunakan warna airlah mm -hmm. tapi untuk mendetailkan atau kita nak bagi cantik sharp kita punya lukisan tu lebih uh, cikgu lebih prefer kita menggunakan pensel warna okey mungkin cikgu ada saranan kepada murid-murid kita di rumah ni yang minat warna uh, ni cikgu kat mana macam mana nak mula ni okay. uh, macam saya ni tangan ni macam kayu cikgu <laughs> okay, macam mana apa. nak mula okey uh, cikgu share tips lah eh tips Tips ni penting sebab dalam kertas seni SPM cikgu selitkan sikit format takut mereka lupa kita ada kertas dua iaitu lukisan lakaran okey macam anak-anak murid cikgu cikgu dah pesan awal-awal sebelum nak memulakan apa sahaja lukisan lakaran kena buat garisan simetri dulu sebab dalam seni kita ada belajar bahasa seni visual kita nak ada keseimbangan supaya bila kita lukis tu Gambar kita tu seimbang Aiman. Itu yang mm -hmm. paling penting. Yang kedua belajar tentang membentuk sesuatu objek dahulu Aiman. Ah, ha, kita nak bagi tangan lakaran kita dulu. Ah, ha, lakaran. Kita buat objek-objek yang simple dulu. Bentuk-bentuk yang simple dulu. Kalau so, macam saya cikgu, waktu kecil-kecil saya suka tekap cikgu. Ha, tekap. boleh juga eh. Tekap tu antara satu teknik permulaan untuk melukis. Ah, oh. ha, kita ada teknik peniruan yang kita panggil dia imitasi. Ha, okey cikgu, lepas ni saya nak melukis, tak okay, saya boleh. nak pakai yang arang tu boleh cikgu eh? Ah, okay. ha, jadi para penonton, murid-murid ha, sekalian boleh cuba buat di rumah ah pakai apa saja bahan yang ada kat rumah tu pakailah apa saja boleh cikgu buat boleh eh? media kering media Kering. Media kering. Okey, kita dah berada di akhir siaran. Terima kasih, Cikgu. Okey, sama-sama, Terima kasih I'm kepada murid-murid kita pada hari ini daripada SMK Lancang Pahang. Ada rezeki kita jumpa lagi. Saya nak uh, melukis dengan Cikgu sekejap. Uh, baik, uh, jangan ke mana-mana. Kita uh, akan jumpa lagi. Mungkin, tak lah Cikgu. Episod bila pun kita tak tahu lah, <laughs> <Okay>, kan? InsyaAllah. <laughs> Tapi hari ini kita dah habis dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Okay, cikgu. Okay, cikgu. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Okay, Saya Vijay Rashmi, dari Rancang Pahang Ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM 2021 kepada semua calon SPM Khasnya kepada murid-murid SMK Rancang Pahang Semoga anda dapat menjawab peperiksaan dengan baik Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Anwar bin Lebar dari Pura Johor ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM tahun 2021 khususnya kepada anak saya Titi Nurhayani binti Muhammad Anwar dan kepada semua calon-calon SPM tahun 2021. Semoga anak semua dapat menjawab semua soalan peperiksaan dengan baik dan terus cemerlang.